Saudara, November lalu, banjir besar dan tanah runtuh di Sumatera yang berpunca dari taufan Senyar disifatkan sebagai bencana ekologi ekoran penebangan hutan besar-besaran dan pengurusan tadahan yang buruk. Akibatnya, Presiden Indonesia Prabowo Subianto membatalkan permit belasan syarikat yang dituduh memburukkan krisis itu. Namun ini masih belum cukup untuk mencegah eksploitasi hutan di Indonesia. Koresponden Kanan Saiful Bahri Ismail melaporkan. Apa yang anda lihat ini adalah Sungai Mati, nama yang diberikan kepada rangkaian sungai di Aceh Utara ini. Simbol nyata kemusnahan yang berlaku tahun lalu. Timbunan bala ini suatu peringatan mengenai kerosakan sekitaran yang diburukkan lagi oleh cuaca ekstrim. Kayu balak yang ditebang secara haram selalunya mempunyai hujung yang rata kesan dari potongan gergaji berantai. Apabila banjir melanda, kayu seperti ini boleh dihanyutkan ke hilir bertukar menjadi pelantak yang memusnahkan apa saja di laluannya. Rustam diberitahu semasa air mula naik dan dia segera membawa keluarganya ke kawasan tanah tinggi. Dan apabila air mula surut, lelaki berusia 50 tahun ini mendapati rumahnya sudah lenyap. Waktu itu bukan hanyut rumah saya, tertimpa balok-balok itu. Pertama kali terobos ke rumah-rumah kami di daerah sini, sampai kayu ini ke Sungai Mati sana. Setelah sampai ke Sungai Mati, diroboh rumah-rumah warga hampir 400 lebih. Bencana di Sumatera ini menjadi lebih teruk kerana penebangan hutan yang meluas di kawasan tadahan tinggi yang mana penebangan haram menjadikan arus hujan lebat menjadi lebih dahsyat. Langit-langit hutan bertindak seperti payung alami. Apabila hujan, rangkaian akarnya menyerap dan menahan air serta mencengkam tanah. Tetapi apabila pokok ditebang, perlindungan sedemikian lenyap kerana tiada akar untuk menyerap air dan mencengkam tanah. Akhirnya air hujan mengalir menyebabkan air sungai bahagian hilir naik. Apabila ditimpa hujan lebat, tanah yang tidak mencengkam bumi pula boleh menjadi tanah runtuh. Pemerintah akur bahawa pembasmian hutan menjadi antara punca bencana November lalu dan melancarkan audit sekitaran. We decided to revoke the licenses of 28 corporations which had licenses over 1.01 million hectares. We found them violating laws. They were building plantations on protected forests. This is a flagrant undermining of the rule of law. Pemerintah kini merancang memindahkan konsesi yang dibatalkan itu kepada dana kekayaan negara dan antara. Langkah itu menurutnya akan memusatkan dan mengukuhkan pengurusan ekonomi hijau. Namun para pengkritik percaya rancangan itu berisiko memusatkan lebih banyak kuasa di tangan pemerintah. Dan antara itu diciptakan dengan tujuan untuk menghasilkan profit bagi negara Indonesia. Tujuannya ekonomis. Kalau kemudian itu dialihkan untuk kemudian dikelola agar mendapatkan ekonomis, ya apa bedanya? Yang saya atau kami inginkan adalah itu diubah menjadi kawasan hutan lindung, kawasan hutan khusus yang memang tidak lagi dipergunakan untuk kepentingan-kepentingan ekonomi. Pada Februari, pemerintah melancarkan ASRI, iaitu program sekitaran bagi memulihkan tanah dan hutan. Itu juga sangat penting ya untuk penanaman kembali pohon-pohon yang daerah-daerah yang sudah gundul ya. Di lingkungan masyarakat sendiri pun itu juga kita ada program ASRI dari pemerintah pusat untuk penanaman pohon kembali di lingkungan-lingkungan masyarakat supaya itu menjadi pelindung. Artinya itu sebagai sebuah upaya mitigasi juga ya. Di Kampung Gedumba, usaha kini dilakukan untuk membersihkan kayu-kayu balak yang menyumbatkan aliran sungai. Sebuah NGO tempatan pula menggunakan semula sebahagian daripada kayu itu bagi membina rumah-rumah sementara untuk para penduduk yang kehilangan rumah. Namun kebimbangan terus berlegar-legar berhubung banyaknya balak yang masih berada di dalam sungai.
Sekarang itu kan udah jadi sungai mati sekarang. Di bawahnya masih ada air. Dan informasi dari warga setempat juga kan, itu banjir itu kadang banjir tahunan, Pak. Jadi sewaktu-waktu pastinya ketika air naik ke sini lagi, pasti kayu tersebut akan naik lagi. Itu yang kita takutkan, Pak. Nanti di suatu hari nanti kayu itu naik lagi, menyapu rumah-rumah warga lagi kan. Pendeknya, Sungai Mati ini bukan sekadar timbunan bala. Ia peringatan besar tentang harga yang perlu dibayar apabila eksploitasi tidak ditangani. Saiful Bahri Ismail untuk Berita Mediacorp di Aceh Utara.